Wow.
bayar tak? Mijen nama bagai ye, tiap. Tiada muan itu lara long hangwa. Tiada ni itu muan. Tiada kejuat di cekuan tiada kamera panjina. Tiada ngah tiada juga. Ti dulu nama abang bang, tala tala macam apa? We have a laboratory. By what time? Can you be right? What time? Here. Hello.